Sesi pengajaran dan pembelajaran PDPR di rumah melibatkan sekolah yang terjejas banjir di Kedah tetap diteruskan walaupun banjir semakin surut. Bagi ibu bapa, pemantauan harus dibuat untuk memastikan pelajar terjejas mengikuti sesi berkenaan. Menurut Kakitangan Awam Syarizan Saleh, tiada halangan bagi tiga daripada empat anaknya menyiapkan tugasan secara dalam talian.